Nak register Grab? Driver Grab kah? Rider Grab Food? Full time ataupun part time? Mari Pak Grab bantu anda. Okey, hantarkan nama penuh, nombor handphone, alamat email ke abanggraber@gmail.com guys. Jangan lupa guys, jangan cancel. Janganlah lupa. Kasih subscribe lah channel Pak Karim ni guys. Hai guys, hai guys. Apa khabar guys? Apa khabar? Ni ada permohonan semula akaun lama tidak aktif tapi di ban oleh Grab. Alamak, data aktif di ban. Data aktif dia tak aktif lah. Dia tak boleh jadi ban. So nak reactivate balik. So that's why dia tanya, Pak Karim tanya balik, hai, ban permanently atau suspend? Dia ada beza guys. Ban permanently dengan suspend berbeza. Suspend dia gantung sementara. Kalau ban ni memang dia sekat, betul-betul sekat. Ban permanently, so bila ban ni memang agak susah sikit lah. Melainkan ada isu-isu yang korang pernah buat dulu, memang susah nak diaktifkan semula. Okay, melainkan ada program pengampunan seperti yang Pak Karim respon pada saudara Rafi Udin ni guys. So kita nak registerkan dia. Pak Karim percaya akaun dia tak aktif lama lah. Okay, so kita akan bantu jaya upaya untuk pastikan beliau dapat akaun lah. So ini case return to Grab guys. Ni return to Grab. Okay, so Pak Karim cuba untuk bantu beliau untuk pastikan dia dapat aktifkan semula akaun dia. InsyaAllah kita cuba. Kalau bukan di ban permanently lah. Okey, jom kita tak nak buang masa. Check it out guys. Sebelum tu Pak Karim lupa, Pak Karim dekat landside ni guys. Dekat landside guys, nampak tu. Ni landside ni. Nampak menara DCA tu. Sekarang bukan DCA lagi dah. Woo. Woo. Okey, kita kat landside guys. So kita nak buat pendaftaran untuk saudara kita ni. Okey, ini dia guys. Kita tak nak buang masa, kita nak refer now. Kita refer dia terus. Kita referkan dia terus guys. Okey, kita dah semak. Betul. Make sure guys. Make sure your friend use the same email and phone number to sign up guys. Make sure guys, make sure anda beri makan maklumat anda, maklumat yang tepat, bukan maklumat yang palsu sebab ada kena masalah nanti kalau kita untuk proses pendaftaran. Okey. So kita cuba bantu yang sedaya upaya. So anda kena pastikan anda juga membantu diri anda dan juga Pak Karim. Okey guys. Alhamdulillah. Selesai proses pendaftaran kita ni untuk kes return to Grab guys. Ni kes return to Grab. So dalam tengah menunggu ni. Kita tengok queue kita. Oh, dah turun dah Pak Karim di landside ni guys. Waiting area guys, tengah menunggu job ke lain ni guys. Harapan adalah job-job jerung ke kan. Job-job jerung tak adalah. Job daripada KLIA keluar ke KL ke nak ada dekat je, Subang Jaya ke Puchong ke kan. Kalau dapat dekat sini nilai pun Pak Karim putar balik lagi. Okay guys, check it out guys. So thanks for watching, thanks for subscribing. The most important thing is jangan cancel guys. Teruskan subscribe channel Pak Karim guys. Thank you guys. Bye-bye. Nak register Grab? Driver Grab kah? Rider Grab Food? Full time ataupun part time? Mari Pak Grab bantu anda. Okey, hantarkan nama penuh, nombor handphone, alamat email ke abanggraber@gmail.com guys. Jangan lupa guys, jangan cancel. Janganlah lupa. Kasih subscribe lah channel Pak Karim ni guys.